Apa kabar? Okey, hari ini kita berada dalam tuition digital sejarah iaitu bab tujuh. Ha, kita dah sampai ke bab tujuh dah. Tiga, tinggal lagi dengan bab lapan dengan bab sembilan sahaja. So, saya berharap adik-adik memang fokus hari ini dan belajar betul-betul bab tujuh ya. Okey, untuk hari ini kita ada Cikgu Atira. Nanti beliau akan ajar adik-adik bab tujuh iaitu sistem pemerintahan dan pentadbiran negara Malaysia. Okey, sebelum kita start, seperti biasa, Kak Devi nak ingatkan dua benda yang paling penting. Okey, yang pertama sekali, adakah anda ikon tuition digital? Pada pengetahuan adik-adik, saya dah dapat dah satu ikon tuition digital untuk bulan September. Adik-adik nak tahu tak siapa orangnya? Orangnya adalah Wan Warfin. Tanya Wan kerana kongsikan gambar adik dalam Facebook dan juga Instagram kami ya, dan juga gunakan hashtag tuition digital. So Kak Devi dah dapat tahu, adik dah share. So nanti saya akan hantar baju seperti yang ditunjukkan kepada adik dan juga buku nota Evolution Enterprise ya. So tanya kepada Wan Warfin. Okay, sama juga dengan adik-adik yang lain, yang semua yang hadir ke tuition digital, pastikan adik-adik kongsi gambar kehadiran anda di dalam Evolution Enterprise menggunakan hashtag tuition digital. Ataupun adik-adik yang membimbing rakan-rakan anda pun boleh juga share ataupun kongsi gambar anda dalam tuition digital kami, dalam Evolution Enterprise kami ya. Okey, seterusnya adik-adik pastikan subscribe YouTube kami ya. So adik boleh dapatkan setiap video bagi BM dan juga sejarah. So pastikan adik subscribe dan dapatkan semua video dalam Evolution Enterprise ya. Okey, sekarang jom kita sambung dengan pelajaran hari ini dengan Cikgu Atira pula. Okey. Sekejap ya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar mengenai bab tujuh sejarah, iaitu sistem pemerintahan dan pentadbiran negara Malaysia. Okey, sebelum cikgu nak mulakan kelas, izinkan cikgu memperkenalkan nama cikgu lah. Okey, nama cikgu ialah Atira Izzati. Saya akan melanjutkan pelajaran pada bulan 10 ni bagi peringkat Ijazah Sarjana Muda di Universiti Malaya dalam jurusan pengajian Asia Timur. Okey, sedikitlah mengenai kos saya ni. Kos ni akan mempelajari mengenai budaya dan juga sejarah di negara-negara di Asia Timur, iaitu Jepun, Korea dan juga China. Jadi sekiranya para pelajar berminat nak belajar mengenai sejarah, budaya dan juga bahasa negara-negara di Asia Timur ni, bolehlah apply nanti bila nak masuk ke degree. Okey, hari ini kita nak belajar mengenai sistem pemerintahan dan pentadbiran negara Malaysia. Untuk topik ni, kita terbahagi kepada tiga subtopik. Yang pertama iaitu ciri-ciri demokrasi berparlimen, iaitu sistem yang digunakan di Malaysia. Yang kedua iaitu 7.2, iaitu negara persekutuan, mengenai tiga badan, iaitu badan eksekutif, badan perundangan, badan pelaksanaan dan juga badan kehakiman, dan juga peranan yang di-Pertuan Agong dalam badan-badan tersebut. Dan 7.3 mengenai lambang-lambang negara seperti carta negara, lagu kebangsaan dan juga bendera kebangsaan. Okey. Okay, yang pertama sekali mengenai ciri-ciri utama pemerintahan demokrasi berparlimen, ada tujuh. Tetapi untuk memudahkan para pelajar untuk mengingati, sebab kadang-kadang ada setengah pelajar macam confused kan sebab banyak. Jadi cikgu sarankan kita gunakan macam akronim, iaitu 4P, 2K dan juga 1R. 4P itu stand for, satu, perlembagaan. Kedua iaitu parti-parti politik. Ketiga, pilihan raya. Keempat, parlimen. Dan juga 2K iaitu kebebasan asasi dan juga kuasa pemerintahan. Dan juga satu iaitu raja berperlembagaan. Sebab kadang-kadang ada soalan di bahagian kertas 2 untuk bahagian A, struktur kan, ada mungkin dia tanya 2 atau 3 markah mengenai ciri-ciri utama sistem pemain demokrasi ni. Jadi kalau untuk lebih mudah hafal ataupun ingat yang common lah dalam kita seperti perlembagaan, pilihan raya dan juga parti-parti politik.
Okay, seterusnya di Malaysia, kita mengamalkan dua jenis sistem iaitu demokrasi berparlimen dan juga raja berperlembagaan. Okay, demokrasi berparlimen ni ialah rakyat melibatkan diri dalam pemerintahan negara di mana rakyat boleh nak bertanding dalam pilihan raya untuk menjadi wakil rakyat dan manakala raja-raja Melayu sebagai lambang saat setia rakyat. Kiranya kita kena maksudnya menunjukkan respect lah ataupun hormat kepada raja. Okey, yang sebenarnya raja berperlembagaan ni ialah raja merupakan ketua negara. Perbezaan antara raja dan yang di-Pertuan Agong. Para pelajar tahu tak apa perbezaan dia? Okey, adik-adik, ini dia soalan pertama daripada Cikgu Atira. Adik-adik tahu tak perbezaan antara Perdana Menteri dan juga di-Pertuan Agong? Apakah perbezaan mereka? Kalau adik-adik tahu, cuba jawab dia dalam chat box. Nanti Kak Devi akan tengok siapa jawab. Apakah perbezaan antara yang di-Pertuan Agong dan juga Perdana Menteri? Okey, mungkin saya kira dalam 5, 3, 2, 1. Okey, tak apa. Kalau adik-adik tak pasti ke tak apa, nanti Cikgu Atira akan ajar ya. Jom. Okey, perbezaannya YDPA ni sebagai ketua negara, manakala Perdana Menteri ni sebagai ketua kerajaan. Maksudnya, walaupun Perdana Menteri ni dia memerintah dan mentadbir negara, tetapi dia still apa-apa keputusan, setengah keputusan seperti nak pelantikan jawatan-jawatan kerajaan tertentu, perlu merujuk kepada Yang di-Pertuan Agong. Namun begitu, Yang di-Pertuan Agong ni masih tertakluk kepada undang-undang tertinggi negara, iaitu perlembagaan. Okey, mengenai ini kita akan bahas sekejap lagi. Okey, seterusnya mengenai Perlembagaan Malaysia. Okey, Perlembagaan Malaysia ni merujuk kepada undang-undang tertinggi negara di mana setiap undang-undang ataupun enactment ataupun akta yang berada di negeri-negeri mesti tidak bercanggah dengan Perlembagaan Malaysia. Sekiranya bercanggah, undang-undang tu akan automatik terbatal. Okey, bawah topik Perlembagaan Malaysia ni kita ada mengenai keluhuran perlembagaan. Okey, definisi keluhuran perlembagaan ni bermaksud keagungan dan ketertinggian undang-undang atau perlembagaan. Maksudnya keluhuran perlembagaan ni walaupun kita pegang jawatan dalam kerajaan ataupun kita agung yang di-Pertuan Agong ataupun sekalipun mahkamah persekutuan, mana-mana keputusan dan juga kita punya tindakan mestilah selaras dan tidak bercanggah dengan Perlembagaan Malaysia. Walaupun ada macam kita buat akta atau rang undang-undang mesti dibahaskan di parlimen seperti sedia maklum. Tetapi parlimen pun memperoleh kuasa daripada perlembagaan. Jadi rang undang-undang yang dibahaskan di parlimen tu semestinya tidak boleh bercanggahlah dengan Perlembagaan Malaysia. Dan macam yang cikgu bagi tahu tadi, setiap undang-undang di Malaysia hendaklah selaras dan tidak boleh bercanggah. Okey, yang seterusnya ada kepentingan Perlembagaan Malaysia. Kita nak tahu apa kepentingannya mengenai perlembagaan ni. Kenapa kita kena refer mengenai perlembagaan ni? Okey, yang pertama sekali kerana untuk menjamin kestabilan politik sesebuah negara menerusi rangka dan bentuk pentadbiran. Sebab sekiranya kita memegang jawatan dalam kerajaan dan kita tidak ada perlembagaan atau undang-undang yang kita kena follow, takut berlakunya perkara-perkara yang bercanggah ataupun seperti rasuah, korupsi. Jadi perlembagaan ni amatlah penting untuk kita jadikan panduan. Okey, yang kedua ialah menjamin ketelusan dan kelicinan pentadbiran dan pemerintahan kerajaan. Okey, dan seterusnya ialah menjamin taat setia rakyat yang tidak boleh berbelah bagi kepada negara. Maksudnya kita sebagai rakyat Malaysia kena tahu apa tindakan dan juga kita punya tutur kata yang boleh mencemarkan nama baik Malaysia ataupun perkara-perkara yang boleh menyebabkan Malaysia punya imej di mata dunia akan tercemar. Jadi Perlembagaan Malaysia ni amat penting untuk mengawal kita sebagai rakyat Malaysia lah. Dan seperti sedia maklum sekarang ni especially mengenai melalui media masa pelbagai, jadi maklumat tu boleh spread ke seluruh negara dengan mudah. Jadi pentingnya perlembagaan ni. Okay, yang seterusnya ialah menjamin hak asasi dan kebebasan bersuara rakyat. Yang ni boleh refer juga kepada kita punya kebebasan lah untuk mengundi, kebebasan untuk kita meluahkan. Tetapi as long as benda tu tidak menyentuh sensitiviti kaum, jadi kita boleh express ataupun kita bersuara apa yang kita rasa
dan pendapat kita. Okey, dan seterusnya ialah menjamin kerjasama dan kesepakatan antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri. Sebab seperti Fajar sedia maklumkan, ada kita punya pemerintahan pusat dan juga negeri ni berbeza mengikut parti-parti politik yang menang di negeri-negeri tersebut. Jadi perlembagaan Malaysia ni kita kena stick lah, kena ada supaya sekiranya kerajaan persekutuan nak menyalurkan dana kepada kerajaan negeri, maka kita kena ada rule, maksudnya apa flow dia supaya tidak taklah berlaku ketidakpuasan antara kerajaan negeri terhadap kerajaan persekutuan. Okay, dan yang terakhir sekali ialah menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan juga Bumiputera di Sabah dan Sarawak. Okay, yang para pelajar boleh lihat kan ada yang cikgu highlight warna purple, warna hijau, warna merah dan kuning ni. Yang ni dia punya keyword, sebab contohlah kan kalau tak susah macam nak ingat perkataan menjamin semua tu, boleh je tukar jadi perkataan lain seperti melindungi. Tetapi ingat keyword dia tu, kestabilan politik, ketelusan dan kelicinan pentadbiran. Okay. Yang seterusnya, langkah pindaan perlembagaan oleh parlimen dan juga perkara pindaan. Okay, kalau kita nak nak pindah perlembagaan ni, kita ada 4 langkah lah. Yang memang 4 langkah ni je kita akan gunakan. Okay, yang pertama sekali ialah persetujuan majoriti lebih suara 2/3 Dewan Parlimen dan juga persetujuan Majlis Raja-Raja. Kat sini pelajar boleh nampak ada 5. Iaitu tugas dan kuasa Majlis Raja-Raja Melayu, kewarganegaraan, keutamaan YDPA, Raja Permaisuri Agong, Raja-Raja Dayan di Pertuan Negeri, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera di Sabah dan Sarawak serta perubahan sepadan negeri. Okey, sebelum cikgu nak continue ke nombor 2, cikgu nak tanya, para pelajar tahu tak negeri-negeri mana dia tak ada raja dan sultan, dia ada yang di Pertuan Negeri saja? Okey, adik-adik tahu tak apakah negeri-negeri mana-mana negeri yang tiada raja dan juga sultan? Kalau adik tahu, cuba jawab ya, negeri-negeri yang tiada sultan dan juga raja di Malaysia. Adik rasa, agaknya adik-adik rasa negeri mana? Kalau adik tahu, adik cuba jawab ya. Cikgu Atira tanya soalan kedua pula. Negeri-negeri mana yang tiada raja dan juga sultan? Kalau adik tahu, cuba jawab. Kalau adik tahu satu pun cukup. Yang mana satu? Negeri-negeri mana? Okay, mungkin saya kira dalam 3, 2, 1. Okay, adik-adik nak tahu jawapan tak? Okay, kalau nak tahu jawapan, pastinya adik-adik ada di sesi hari ini ya. Okay. Okey, negeri-negeri yang tak ada yang di Pertuan Negeri ni seperti Sabah, Sarawak, Melaka dan juga Pulau Pinang. Kebiasaannya, ni general knowledge lah kan, negeri-negeri yang tak ada di Pertuan Negeri ni, dia tak ada sultan atau raja, yang dia ada yang di Pertuan Negeri ni, kebiasaannya YDPA akan main peranan sebagai ketua agama Islam lah. Okey. Okay, yang seterusnya, yang kedua, kaedah pindaan perlembagaan, iaitu persetujuan majoriti lebih suara 2/3 Dewan Parlimen dan kelulusan yang di-Pertuan Negeri Sabah dan Sarawak. Okey, kaedah pindaan ni kita gunakan kebiasaannya melibatkan perkara pindaan yang melibatkan negeri Sabah dan Sarawak lah, macam para pelajar boleh lihat. Pertama, keanggotaan dan bidang kuasa Mahkamah Tinggi di Sabah dan Sarawak. Kedua, hak dan kuasa kepada kerajaan negeri untuk menahan kemasukan orang yang bukan dari Sabah dan Sarawak. Dan yang ketiga, perkara perundangan dan pemerintahan kuasa negeri, agama, bahasa dan hak istimewa orang Melayu dan Bumiputera di Sabah dan Sarawak. Okey, mengenai perkara pindaan yang nombor 2 tu, mengenai hak dan kuasa tu, misalnya kalau kita daripada Semenanjung dan bukan pemegang IC yang lahir di Sabah dan Sarawak, kalau kita nak menetap di Sabah dan Sarawak, misalnya sekiranya kita belajar atau bekerja di sana, kita kena menggunakan pasport. Kalau sekiranya tempoh kita menetap di sana adalah lebih 3 bulan. Jadi kalau nak ke sana lebih 3 bulan, usually student memang diorang akan bawa pasport lah.
Okey, yang seterusnya kaedah pindaan yang seterusnya ialah persetujuan lebih suara 2/3 Dewan Parlimen, iaitu perkara-perkara yang tidak disebut dalam tiga kaedah pindaan. Mungkin contoh kita boleh cakap baru-baru ini kan isu yang di mana kita nak memindah umur untuk mengundi ke 18 tahun iaitu lebih muda. Jadi kita boleh menggunakan kaedah pindaan nombor 3 ini. Okey, yang nombor 4 atau yang terakhir sekali ialah persetujuan lebih suara Dewan Parlimen yang boleh kita gunakan untuk pindah 4 perkara iaitu kewarganegaraan. Yang kedua ialah pemilihan dan persaraan ahli Dewan Negara. Yang ketiga ialah persempadanan pilihan raya. Dan keempat ialah bentuk sumpah. Okey, bagi silibus di kata 5 ni, para pelajar bolehlah ingat sebab yang ni tak banyak kan. Dan kalau memang dalam buku pun, kalau para pelajar boleh rujuk, memang ada dalam ni je. Sebab kemungkinan kalau hafal contoh untuk yang pertama tu, mungkin para pelajar boleh hafal dalam 3 sebab sekiranya keluar dalam exam untuk bahagian struktur, kemungkinan dia akan tanya apa kaedah pindaan yang boleh digunakan untuk memindah perlembagaan atau apa perkara pindaan di bawah kaedah pindaan persetujuan majoriti lebih suara 2/3 Dewan Parlimen dan persetujuan majlis raja-raja. Okey, jadi para pelajar bolehlah ingat. Okey, yang seterusnya ialah mengenai bidang kuasa dan peranan yang di-Pertuan Agong mengikut Perlembagaan Malaysia. Okey, dia terbahagi kepada 3 iaitu badan eksekutif, badan perundangan dan juga badan kehakiman. Okey, yang pertama sekali ialah untuk badan eksekutif ialah melantik seorang Perdana Menteri. Okey, so kalau sekiranya contoh kalau apa yang berlaku di negara kita lah kan Malaysia, seperti sedia maklum berlakunya pembubaran parlimen, jadi parti baru kena membentuk kerajaan, dia kena melantik ataupun mencalonkan seorang Perdana Menteri. Tetapi walaupun diorang dah mencalonkan, Agong berhak untuk menolak pencalonan tersebut sebab kuasa untuk melantik ni terletak pada Yang di-Pertuan Agong. Okey, yang kedua ialah bersetuju atau tidak mempersetujui permintaan membubarkan parlimen. Okey, dia samalah sekiranya maksudnya kalau Agong tak bagi izin ataupun tak setuju nak membubarkan parlimen walaupun kerajaan sedia ada kata nak membubarkan parlimen. Jadi benda tu tak boleh proceed lah. Okey, yang seterusnya ialah meminta mesyuarat majlis raja-raja diadakan semata-mata untuk membincangkan keistimewaan, kedudukan, kemuliaan dan kebesaran raja dan mengambil tindakan dalam mesyuarat tersebut. Okey, kebiasaannya dalam majlis raja-raja ni mungkin kita raja-raja akan bincanglah mengenai pelantikan yang di-Pertuan Agong ataupun apa-apa yang berkaitan mengenai keistimewaan yang dipegang oleh Sultan dan Raja-Raja Melayu. Okey, yang seterusnya ialah badan perundangan. Peranan yang di-Pertuan Agong ni ialah memanggil parlimen bermesyuarat dari semasa ke semasa. Tetapi kebiasaannya yang di-Pertuan Agong memang ketika contohlah kita dah ada kerajaan baru and then ada persidangan kali pertama parlimen. Waktu tu memang wajiblah yang di-Pertuan Agong datang untuk perasmian. Memang kita akan nampaklah Agong pada parlimen pertama tu, yang perjumpaan parlimen pertama memang Yang di-Pertuan Agong akan hadir. Okey, yang kedua ialah memberhentikan dan memubarkan parlimen. Dia contohnya macam kita tengah bersidang kan, Agong berhak ataupun mempunyai kuasa untuk memberhentikan perbincangan parlimen tu sekejap. Okey, yang ketiga ni ialah memberi ucapan dalam mana-mana majlis parlimen. Macam cikgu cakap tadi, waktu kali pertama tadi memang Agong akan datang tetapi mungkin ada beberapa ataupun perjumpaan di parlimen yang Agong akan datang sekiranya berkeperluan. Okey, yang keempat ialah memperkenalkan rang undang-undang. Okey, yang seterusnya ialah badan kehakiman. Kat sini Agong ni berperanan untuk melantik Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan, Presiden Mahkamah Rayuan, Hakim Besar Mahkamah Tinggi di Malaya ataupun kita refer kepada Semenanjung Malaysia, Hakim Besar Mahkamah Tinggi di Sabah dan juga Sarawak,
Hakim Mahkamah Agung dan juga Hakim Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi. Okey, dekat sini ada total berapa lantikan agung? 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7. Jadi cikgu highlight ni different colour untuk setiap peranan seperti Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan ni supaya pelajar lebih mudah lah nak ingat. Tetapi walau orang yang agung lantik ni seperti Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan contohnya atas nasihat Perdana Menteri, contoh Perdana Menteri mencalonkan nama A, kemudian agung akan berbincang dengan majlis raja-raja sama ada individu A ni layak tak nak memegang jawatan sebagai Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan. Okey. Yang kedua ialah melantik mana-mana orang yang layak dilantik sebagai Hakim Mahkamah Tinggi untuk menjadi pesuruhjaya kehakiman atas nasihat Perdana Menteri selepas berunding dengan Ketua Hakim Negara Mahkamah Persekutuan. Okey, ini maksudnya agung akan berunding pula dengan Ketua Hakim Negara Mahkamah Persekutuan atas selepas Perdana Menteri calonkan sama ada individu tersebut layak tak nak jadi Hakim Mahkamah Tinggi. Tetapi dia memegang dua, maksudnya dua tanggungjawab lah, Hakim Mahkamah Tinggi dan juga pesuruhjaya kehakiman. Okey, sebelum kita proceed ke tajuk seterusnya, saya nak bagi tahu sebenarnya kalau dalam buku teks dia letak dalam satu kotak, maksudnya peranan yang di Petua Agung ni diletak dalam sekali lah, tetapi cikgu divide kepada tiga bahagian lah supaya untuk memudahkan para pelajar. Okey, cikgu nak tanya soalan. Badan, apakah peranan yang di Petuan Agung dalam bidang ataupun badan perundangan? Okey adik-adik, itu dia soalan daripada cikgu Atira. Okey, apakah peranan agung dalam badan perundangan? Kalau adik-adik memang fokus, sebenarnya adik-adik boleh dapatkan jawapan. Kak Dewi fikir kena bagi jawapan ke tak? Sebenarnya jawapannya dah ada dah dalam slide. Adik-adik, kalau adik tahu cuba jawab ya. Apakah peranan agung dalam badan perundangan? Baru je cikgu Atira bagi tahu. Dia ada empat. Okay, mungkin saya kira dalam 4, 3, 2, 1. Ha, kalau adik-adik tengok kan dalam slide tu, kan dia ada jawapan dah, badan perundangan sebenarnya ada empat. So nanti pastinya adik-adik ingat ya. Jom kita sambung. Okey, sebenarnya cikgu nak tanya soalan kedua lah. Adakah pada perjumpaan ataupun mesyuarat parlimen yang pertama, adakah wajib untuk yang di Pertuan Agong untuk hadir ke mesyuarat tersebut? Okey, lagi satu soalan untuk adik-adik. Okey, adik-adik dengarkan soalan daripada cikgu Atira. Okey, adakah wajib untuk agung hadir pada perjumpaan pertama di parlimen? Adik-adik agaknya adik-adik rasa ya ke tak? Adakah agung kena hadir untuk perjumpaan pertama di parlimen? Okey, mungkin saya kira dalam 3. 1, 2, 3. Okey, Kak Dili pula bagi jawapan. Jawapannya adalah ya, untuk kali pertama ia adalah wajib untuk agung hadir ke perjumpaan, di perjumpaan parlimen ya. Okey, saya berharap adik-adik dah faham dah dan juga adik boleh ingat setiap badan perundangan dan juga soalan-soalan yang ditanya oleh Cikgu Atira. Pastikan adik-adik fokus ya. Jom kita sambung balik. Okey, baguslah yang jawab dekat komen. Okey, seterusnya kita ni mengenai tugas-tugas lain yang di Pertuan Agong lah. Pelajar pun boleh gunakan yang ni juga sekiranya dekat soalan dia tanya apakah peranan akad atau tanggungjawab yang di Pertuan Agong, atau sebab kalau sekiranya soal tu macam ni dia tak tulis spesifik nak badan atau apa, dia cuma tulis apakah peranan yang di Pertuan Agong. Okey, so dia boleh gunakan yang ni jugalah. Yang pertama ialah ketua tertinggi angkatan bersenjata. Yang kedua, berkuasa mengampunkan dan menangguhkan sesuatu hukuman terhadap kesalahan yang dibicarakan di mahkamah tentera.
Means kalau kesalahan tu dilakukan di mahkamah atau dibicarakan di mahkamah tentera, okay, biasanya kesalahan yang dibicarakan di mahkamah tentera ni melibatkan anggota-anggota tentera lah, ataupun kesalahan yang dilakukan di kawasan-kawasan di bawah yang dibawa maksudnya penguasaan tentera lah. Agung berhak nak mengampunkan atau menangguhkan hukuman tersebut. Okay, yang ketiga ialah ketua agama Islam bagi negeri baginda sendiri, Pulau Pinang, Melaka, wilayah persekutuan dan juga Sabah Sarawak. Jadi macam yang cikgu bagi tahu sebelum ni lah, kalau untuk negeri-negeri yang tiada sultan dan raja yang menggunakan yang di-Pertuan Negeri macam Sabah Sarawak, memang agung akan jadi ketua agama Islam. Okey, macam contoh sekarang yang di-Pertuan Agung sekarang ni merupakan sultan daripada Pahang, maka baginda merupakan ketua agama Islam bagi negeri Pahang, Pulau Pinang, Melaka, wilayah persekutuan Sabah dan juga Sarawak. Okey. Dan seterusnya kita akan masuk 7.2 mengenai negara persekutuan. Okey, di negara persekutuan ni tadi kan cikgu dah roughly bagi tahu kita akan belajar mengenai badan perundangan, badan kehakiman dan juga badan eksekutif. Okey, komponen yang terdapat dalam badan perundangan ada dua, iaitu Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat. Tetapi pelajar, para pelajar tahu tak apa perbezaan antara Dewan Negara dan Dewan Rakyat? Kalau orang tanyalah, contoh saya dia tanyakan, okey, apa perbezaan antara Dewan Negara dan Dewan Rakyat? Mesti jawapan pertama yang akan terlintas ialah Dewan Rakyat kita mengundi orang dia, kalau Dewan Negara ni tak. Okey, betul. Okey, perbezaan antara Dewan Negara dan Dewan Rakyat ni, kalau untuk Dewan Negara, ahli dia ada 69 orang, di mana 26 orang ahli ni daripada 13 buah negeri di Malaysia, dan setiap negeri ni diwakili oleh 2 orang. Contohnya Selangor diwakili oleh 2 orang. Kemudian daripada wilayah Persekutuan Kuala Lumpur diwakili oleh 2 orang, dan manakala di Labuan diwakili oleh 1 orang, dan 40 orang lagi ahli dilantik oleh YDPA yang terdiri daripada individu yang berjasa dan cemerlang dalam bidang profesional seperti perkhidmatan awam. Okey, jadi totalnya 26 tambah 2 tambah 1 dan tambah 40 menjadikan 69 orang ahli Dewan Negara. Okey, bagi Dewan Rakyat pula mengandungi 219 orang ahli yang mewakili kawasan pilihan raya di seluruh negara, dan tempoh jawatan di Dewan Rakyat ni ialah satu penggal, iaitu 5 tahun. Kalau untuk Dewan Negara ni ialah tempoh dia 3 tahun. Okey, cikgu nak beritahu kalau di Dewan Negara ni gelaran yang digunakan oleh ahli ni ialah senator. Kalau Dewan Rakyat ni dia guna MP, iaitu Member of Parliament ataupun YB lah kan. Yang tugas utama di Dewan Rakyat ni ialah menggubal dan meluluskan undang-undang di peringkat Dewan Rakyat. Dan undang-undang tu sekiranya dibahaskan di Parlimen, bila dia dah dikuatkuasakan akan dikenali sebagai akta. Kalau dia dibuat, dibicarakan di Dewan Undangan Negeri di Semenanjung Malaysia lah, akan dikenali sebagai enactment bila dikuatkuasakan. Dan sekiranya undang-undang tersebut dibuat di Sabah dan juga Sarawak, akan dikenali sebagai ordinan. Okey, cikgu nak tanya soalan, kalau undang-undang tersebut, undang-undang tersebut dibincangkan di Sabah dan juga Sarawak, maka bila undang-undang itu telah dikuatkuasakan, maka apakah akan dikuatkuasakan? Okey adik-adik, okey lagi satu soalan. Okey, kalau adik memang betul-betul fokus ataupun dengar pelajaran daripada Cikgu Akira, adik boleh jawab soalan ini. Apakah nama undang-undang yang diberi di Sabah dan Sarawak? Kalau adik lihat dengan teliti, adik boleh dapatkan jawapan tau. Adik-adik rasa agaknya apakah nama undang-undang yang dibuat dan di Sabah dan juga Sarawak? Cuba fokus, lihat betul-betul, dapatkan jawapan. Saya kira dalam 5, 4, 3, 2, 1. Kalau adik-adik memang fokus hari ini, jawapannya dah ada dah. Kalau adik lihat di bahagian Dewan Rakyat, iaitu nombor 6, okay, undang-undang yang dibuat di Sabah dan Sarawak adalah ordinan. Okay, pastikan adik ingat ya, okay?
undang-undang di Sabah dan Sarawak adalah ordinal. Okey, kita sambung balik dengan Cikgu Atira pula. Okey, betul. Jawapan dia ordinal. Okey, yang kedua ialah badan pelaksana atau eksekutif. Mengenai badan pelaksana atau eksekutif ni, dia komponen dia terdiri daripada Jemaah Menteri atau nama lain dia ialah Kabinet. Tugas Jemaah Menteri ni ialah menggubal dasar-dasar kerajaan dalam semua perkara. Maka kalau kita nak buat peruntukan ataupun apa-apa keputusan yang mengenai kerajaan dan juga negara, maka peranan Jemaah Menteri ni lah. Okay, and then badan berkanun dan juga suruhanjaya di Malaysia, contohnya badan berkanun ni ialah badan separuh kerajaan yang mempunyai kuasa autonomi tertentu seperti FRIM, iaitu Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia, dan juga suruhanjaya seperti Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA, diorang pun tertakluk kuasa dalam badan pelaksana ya, ataupun badan eksekutif. Suruhanjaya ni ditubuhkan untuk mengendalikan urusan pelantikan, kenaikan pangkat dan pemantauan disiplin kakitangan perkhidmatan awam. Yang ni para pelajar boleh rujuk dalam buku teks dalam muka surat 174. Ada lagi nama-nama suruhanjaya lah. Okey, selain soalan dia, cikgu nak tanya kan, selain daripada SPA, apakah suruhanjaya lagi yang ada di Malaysia? Ada banyak ni. Okey, adik-adik. Okay, saya berharap adik-adik ada buku teks sejarah ya. Okey, kalau adik-adik ada, cuba buka muka surat 174. Lepas tu adik cuba nyatakan suruhanjaya yang lain selain daripada SPA. Cuba adik-adik jawab. Lihat muka surat 174 ya. Lepas tu cuba nyatakan dalam chat box. Okey. Dia ada banyak. Lihat, lepas tu nyatakan ya. Okey, kalau adik-adik sekarang tak ada buku teks, tak apa, pastikan adik-adik lepas sesi ini balik, lepas tu lihat balik buku teks anda, lepas tu buka muka surat 174 dan nyatakan semua suruhanjaya. Okey? Sekarang kita sambung balik dengan Cikgu Atira pula. Okey, terima kasih yang mana yang jawab. Okey, kita pergi seterusnya ya kan untuk badan kehakiman. Okey, fungsi badan kehakiman di Malaysia ni ialah yang pertama, menjadi pentadbir keadilan dengan membicarakan kes-kes sivil dan jenayah yang berlaku di Malaysia sama ada di kapal atau kapal terbang yang didaftarkan di Malaysia dan berada di perairan dan ruang angkasa antarabangsa. Maksudnya sekiranya kes dia ada dua kategori. First, kalau kejenayah tu contoh berlaku di negara lain, kita letaklah negara Thailand, tetapi kapal atau kapal terbang tersebut yang jenayah tu dilakukan didaftarkan di Malaysia, maka kita boleh dibicarakan di Malaysia lah. Ataupun sekiranya kapal atau kapal terbang milik negara lain tetapi jenayah tersebut berlaku di ruang angkasa Malaysia, jadi kita pun boleh bicarakan juga. Okey, yang kedua ialah mentaksir perlembagaan dan undang-undang. Yang seterusnya ialah melindungi hak asasi manusia daripada pencerobohan pihak eksekutif, individu perseorangan dan orang tertentu. Yang ini berkait kuasa mengenai kebebasan hak asasi lah. Di mana badan kehakiman ni bertujuan ni untuk melindungi hak asasi manusia lah. Sebab kadang-kadang ada berlaku pencerobohan ke daripada pihak-pihak luar, maka badan kehakiman ni akan berperanan untuk melindungi. Okay, yang keempat ialah mengisytiharkan sah atau tidak sah sebarang undang-undang, dan yang terakhir sekali ialah menyemak undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Parlimen. Okey, Kak Dini, apa ni, cikgu bagi rehat dalam 10 minit macam tu ke sebelum kita teruskan ke tajuk yang seterusnya kan? Kak Dini pun nak bagi rehat. Yang seterusnya. Okey adik-adik. Okey, itu dia. Okey, masa untuk rehat sebab kita dah belajar banyak dah. Kak Dewi pun belajar banyak juga. So, sebelum kita pergi ke sesi yang seterusnya, saya nak dapatkan fokus daripada semua adik-adik. Okey, apa yang adik perlu buat?
ambil satu pensel macam ni. Okay. Apa yang adik perlu buat adalah, okay, just lontarkan pensel macam ni. Lepas tu kira adik-adik berapa kali adik boleh buat macam ni. Okay. Pastikan adik fokus. Lepas tu buat dia. Kira. Lepas tu nyatakan berapa kali adik dapat buat. Okay. Mungkin yang ni senang sikit. Tapi sebenarnya ia akan, ia bagus untuk dapatkan fokus balik ya. Saya tahu mungkin adik-adik letih ke atau tak boleh concentrate betul-betul. Adik-adik pastikan buat ya. Letakkan pensel macam ni. Kak Dewi pun nak buat juga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey, okey. Kak Dewi dapat buat 10 kali. Bagaimana pula dengan adik-adik? Cuba buat ya. Lepas tu nyatakan berapa kali adik-adik dapat buat. Kalau jatuh, kena kira daripada dari mula pula. Jangan bagi jatuh. Memang fokus, lepas tu buat satu-satu. Okay? Kalau adik-adik dapat buat fast kali, cepat pun bagus juga. Kak Dewi slow sikit kot. Bolehlah. Okay? Okay. Jom. Sekarang adik pula try. Berapa kali adik dapat buat? Mungkin tangan kiri kot. Okay, saya try tangan kiri pula. Satu, dua, tiga, empat. Empat kali je. Okay, lagi sekali, lagi sekali. Satu, dua, okeylah. Okeylah, tak apa. Saya berharap adik-adik cuba ya. Lepas tu nyatakan berapa kali adik-adik dapat buat. Okay? Yang ini memang bagus. Kalau adik-adik rasa letih ke atau tak boleh konsentrate, cuba buat macam ni. Mungkin dalam 10 kali. Lepas tu rehat sekejap. Baru sambung. Okay? Konsentrate balik. Okay? Adik-adik boleh dapatkan fokus. Sekarang Kak Dewi rasa macam dah energetik dah. Boleh sambung belajar. Okay, jom kita sambung balik dengan Cikgu Atira pula. Terima kasih Cikgu. Nya ialah mengenai pilihan raya. Okey, pilihan raya di Malaysia lah. Keanggotaan ahli SPR ataupun Suruhanjaya Pilihan Raya ni dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja Melayu. Okey, sebab ahli-ahli anggota SPR ni dilantik oleh YDPA kerana mereka ni berperanan sebagai neutral di mana mereka tidak boleh menyokong mana-mana parti politik. Jadi individu yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong tu juga mestilah bersikap neutral, tulus dan juga tidak memihak kepada mana-mana parti politik. Kerana sekiranya ahli SPR tersebut berpihak kepada parti-parti politik tertentu, maka hal ini akan mendorong kepada, maksudnya berlaku ketidakadilan lah, kerana risau sekiranya keputusan yang dibuat oleh SPR ni berlaku seperti berat sebelah. Okey, antara fungsi SPR memang fix tiga ni sahaja. Okay, yang pertama ialah menentukan sepadan bahagian pilihan raya. Yang kedua ialah menjalankan pendaftaran pemilih. Yang ketiga ialah mengendalikan pilihan raya sama ada pilihan raya umum atau pilihan raya kecil. Okey, untuk fungsi yang pertama ni ialah menentukan sepadan bahagian pilihan raya. Seperti para pelajar sedia maklumlah. Baru-baru ni berlaku pilihan raya di Sabah kan kerana pembubaran kerajaan negeri di Sabah. Maka di sana ada kemunculan ataupun 13 dun baharu kerana SPR dah buat pembahagian sempadan semula yang menyebabkan muncul 13 dun baharu ni. Okey, para pelajar tahu tak apa antara nama-nama dun baharu yang muncul di pilihan raya di Sabah? Okey, salah satunya kalau di Sandakan kita ada Sungai Manila lah yang muncul sebagai dun baharu di Sabah lah. Okey, sekiranya berlaku kekosongan kerusi di kawasan parlimen atau dun, maka pilihan raya kecil mesti diadakan dalam tempoh 60 hari bagi Semenanjung Malaysia dan juga 90 hari bagi di negeri Sabah dan juga Sarawak. Okey, kalau nak bertanding dalam pilihan raya, syarat dia lah yang perlu kita ada. Yang pertama sekali ialah warga negara Malaysia yang berumur 21 tahun. Ni bermaksud kena genap hari jadi 21 tahun. Contoh kalau 2020 ni umur 21 tahun nak bertanding dalam pilihan raya. Tapi lahir bulan 12, pilihan raya bulan 8, jadi tak boleh. Okey, yang kedua ialah bermaksud tatin di Malaysia
yang bermaksud kena menetaplah di Malaysia. Kalau sekiranya dia warga negara Malaysia tetapi menetap di Australia tetapi nak bertanding, jadi tak boleh. Okey, yang ketiga ialah sempurna akal. Keempat ialah bukan seorang muflis. Yang kelima ialah tidak memegang jawatan dalam perkhidmatan awam. Dan keenam ialah tidak disabitkan dengan mana-mana kesalahan oleh mahkamah. Tapi sekiranya kesalahan tersebut dah rilis, maksudnya dah kata individu A ni lah, contoh dia disabitkan kesalahan oleh mahkamah. Tetapi dia nak bertanding, jadi tak boleh lah. Okey. Okey, ni yang bawah ni ialah carta ataupun proses untuk pilihan raya. Okey, yang pertama sekali ialah penetapan tarikh penamaan calon dan pengundian oleh SPR. Okey, SPR akan decide. Contoh kita nak pilihan raya bulan 6. Okey, SPR decide bulan 5 nanti, contoh 15 hari bulan 5 penamaan calon. Kemudian berapa tarikh spesifik pula untuk mengundi bagi rakyat. Okey, yang kedua ialah penamaan calon. Penamaan calon ni kebiasaannya kita, siapa yang nak jadi nak bertanding lah dalam pilihan raya, tetapi kena cukup-cukup syarat yang macam cikgu sebutkan tadi. Okey, para pelajar, cikgu nak tanya untuk penamaan calon ni kan, boleh ke sekiranya seseorang individu itu dia nak bertanding tetapi dia tidak mahu mewakili mana-mana parti politik? Maksudnya dia nak bertanding menggunakan nama dia sendirilah secara individu. Okey, adik-adik cuba jawab. Adik-adik rasa boleh tak seseorang individu masuk di politik tanpa masuk dalam parti lain? Adik-adik rasa boleh tak? Minta maaf ya, yang tu adalah soalan yang salah. Okay, adik-adik rasa boleh tak kalau nak tubuhkan parti yang baru sebagai individu? Kalau adik tahu, adik cuba jawab ya. Okay, saya kira dalam 5, 4, 3, 2, 1. Okay, jawapannya adalah, okay, tak apalah, kita dengar dari Cikgu Atira terus. Okey, jawapan dia boleh. Kita tak semestinya nak perlu bertanding lah di bawah mana parti-parti politik. Cuma yang membezakan kalau kita bertanding bawah parti politik dan juga secara individu ni ialah kalau bertanding bawah parti politik ni mungkin kita akan dapat sokongan ataupun dapat daripada, memang kebiasaannya contohnya kalau kita bertanding dalam makbah satu bawah nama politik, yang satu bawah nama parti politik yang memang dah familiar kan dalam kalangan masyarakat. Jadi mungkin ada masyarakat yang memang dah kenal, dah sedia maklum lah. Jadi kalau untuk bertanding secara individu atau secara seorang tanpa di bawah mana-mana parti politik ni tak salah pun. Okey, yang ketiga ialah parti yang bertanding sediakan manifesto. Yang ni kebiasaannya calon lah sediakan apa sekiranya awak undi saya, contoh dia merupakan calon yang bertanding di DUN. Nanti dia akan bagi tahu lah apa manifesto ataupun perubahan-perubahan yang ingin dilakukan. Contohnya dekat Sabah hari tu ada DUN. So dia punya manifesto dia, dia nak membawa pendidikan, nak menekankan pendidikan di Sabah dan juga untuk membawa pembangunan kepada kaum wanita. Itulah contoh-contoh manifesto. Okey, yang keempat ialah pelancaran kempen pilihan raya. Okey, yang ni dia dah start lah. Maksudnya pergi berkempen untuk bagi tahu dekat masyarakat apa dia punya manifesto, maksudnya apa yang dia punya, kalau sekiranya dia menjadi wakil rakyat, apa yang dia boleh buat perubahan. Okey, yang seterusnya ialah pengumuman tempat mengundi dan tempat mengira undi oleh SPR. Okey, yang ni kebiasaannya kalau waktu pilihan raya kan, nanti kita boleh check dekat website kita ni nak mengundi dekat mana. Yang ni lah yang akan SPR bagi tahu nanti. Okey, yang seterusnya ialah pemberian kertas undi. Yang ni ialah ketika hari mengundi di mana nanti kita akan ada kertas yang kita kena tandalah calon mana yang kita ingin kita lantik. Okey, yang seterusnya ialah pembuangan undi di mana nanti kertas yang kita dah, kertas undi yang telah kita buat tadi tu kita akan masukkan di dalam kotak. Dua kotak berasingan lah, satu kotak untuk parlimen, satu kotak untuk Dewan Undangan Negeri lah, DUN.
Okay, yang seterusnya ialah pengiraan undi. Pengiraan undi ni nanti SPR akan undilah. Yang ni nanti kita akan jumpa, kita akan tengok apa ni undi yang, maksudnya undi tu sah ke tak sah macam tu. Adakah cara dia isi dalam kertas undi tu betul ke tak? Okay, dan yang terakhir sekali ialah pengumuman keputusan pilihan raya oleh SPR. Okay, jadi kesemuanya ada 8 proses. Sebab kemungkinan kalau ada dalam question yang aku soalan kan, dalam peperiksaan mungkin dia akan tanya apakah 3 proses terawal dalam pilihan raya. Jadi para pelajar bolehlah ingat dia punya stage ni, dia punya flow ni kan. Okey, yang seterusnya ialah pengagihan kuasa pentadbiran di Malaysia. Okey, yang ni dia terbagi kepada 3, iaitu senarai persekutuan yang memang kuasa dia berada di bawah kerajaan persekutuan. Yang kedua ialah senarai negeri di mana kuasa dia ni kerajaan negeri yang pegang. Dan yang ketiga ialah senarai bersama. Okey, yang dekat sini mungkin para pelajar boleh ingat dalam 3 atau 4 bagi setiap senarai ni. Sebab sekiranya keluar dalam soalan seru tu, para pelajar boleh jawab lah. And then, tapi kalau para pelajar nak mudahkan, kalau untuk cikgu, kita tengok kalau untuk senarai persekutuan, contoh nampak pelajaran. Pelajaran ni mesti kita nak kerajaan persekutuan yang kuruskan. Sebab tu dia berada di bawah senarai persekutuan. Sebab apa? Kalau pelajaran, kalau sekiranya senarai negeri yang uruskan, nanti takut ada ketidaksamaan skop pelajaran tu antara negeri. Jadi untuk selamat kerajaan persekutuan yang akan uruskan untuk pelajaran. Okay, yang kedua kesihatan pun sama juga. Dan yang seterusnya, okay, yang seterusnya ialah kewangan. Yang ni pun sama. Jadi kalau untuk cikgu yang senang nak hafal, kita boleh ambil kesihatan, pelajaran, kewangan ataupun pilihan raya negara dan juga kerakyatan negara. Okey, bagi senarai negeri pula, dekat sini para pelajar boleh nampak kan ada perkataan yang kerajaan negeri, hari cuti negeri, undang-undang negeri. Kalau yang macam tu cikgu sarankan hafal. Sebab mudah kan ada perkataan negeri dekat belakang. Tetapi kalau para pelajar nak ringkas, boleh ambil tanah. Dan kalau cikgu ajak lah, kalau sekiranya dalam soalan question, kalau jumpa kan dalam untuk objektif, soalan dia macam ni. Apa yang mana satukah pengagihan kuasa pentadbiran Malaysia yang berada di bawah senarai negeri? Dan A ialah hal ehwal wan negeri, B ialah hari cuti negeri, C ialah biasiswa, D ialah taman negara. Jadi kalau para pelajar dah ingat senarai negeri yang 3 tu kan, kerajaan negeri, hari cuti negeri dan undang-undang negeri tu, maka para pelajar tahu jawapan dia ialah B. Kalau cikgu macam tu lah, cikgu sugestkan untuk para pelajar mudah ingat. Okey, yang seterusnya ialah senarai bersama. Senarai bersama ni ialah panggilan kuasa antara ataupun kerjasama antara kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Jadi kat sini ada taman negara, sebab taman negara kan kalau contoh kita ada taman negara dekat Pahang, jadi nak mengekalkan ekosistem dan juga keindahan taman negara tersebut, kerajaan negeri mesti juga kena dapatkan bantuan kewangan daripada kerajaan persekutuan. Maka taman negara ni dia berada di bawah senarai bersama. Perancangan bandar dan wilayah pun sama, penjagaan haiwan ni pun, ni kebiasaannya penjagaan haiwan ni melibatkan haiwan-haiwan yang hampir pupus kan, ataupun memang jumlah dia dah minimal dekat Malaysia ni. Jadi kena ada kerjasama antara kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri supaya haiwan ni tak pupus. Okey, ada apa-apa soalan ke? Okey, kalau macam tu kita proceed lah ke next slide ya. Okey, yang ni. Yang ni jatah negara Malaysia yang memang semua orang warga Malaysia mesti tahu kan. Para pelajar pun mesti tahu, dekat sekolah pun mesti akan ada jatah negara ni kan. Tetapi para pelajar tahu tak apa maksud, apa lambang-lambang yang ada pada jatah negara Malaysia ni? Okey, yang pertama sekali kita ada bulan sabit yang berwarna kuning. Bulan sabit ni bermaksud agama Islam sebagai agama rasmi lah di Malaysia. Dan bintang yang berpecah 14 ini melambangkan 14 buah negeri yang berbentuk Malaysia. Okey, yang seterusnya ialah 2 ekor harimau di kiri dan kanan yang bermaksud keberanian. Okey, yang seterusnya ialah 5 keris ada dekat atas yang warna merah tu yang melambangkan NNMTB.
Okay, para pelajar tahu tak NNMTB itu apa? Tapi mesti tahu sebab sebelum ni ada dalam skop kan sejarah dalam topik-topik sebelum ni. Okay, NNMTB ni bermaksud negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Tetapi para pelajar tahu tak apa negeri-negeri Melayu tidak bersekutu tu? Okay, negeri-negeri yang Melayu tidak bersekutu ni dia melibatkan Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan juga Johor. Okay, yang seterusnya ialah ada dekat belakangan ada gambar pokok dan juga apa ni rumput warna hijau tu bermaksud Melaka, and then dekat sebelah kanan bawah kuning ni dekat ni iaitu Sarawak, dan ada bunga raya sebelah Sarawak tu iaitu bunga raya, itu melambangkan bunga kebangsaan. Dan ada kat bawah tu kita ada bersekutu bertambah mutu, iaitu cogan katalah yang bermaksud semangat pemuafakatan akan mengeratkan lagi perpaduan antara negeri di Malaysia. Dan ada warna merah, hitam, putih dan juga kuning yang melambangkan negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey, negeri-negeri Melayu bersekutu, para pelajar tahu apa? Apa negeri-negeri Melayu bersekutu? Okey adik-adik, okey tadi cikgu dah bagi jawapan untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu kan? Okey sekarang cuba adik jawab apakah negeri-negeri Melayu bersekutu? Okey sebelum ni pun cikgu pernah ajar kan? Cikgu-cikgu sebelum ni pun pernah ajar, kita pernah cover kan? Negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dengan negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey sekarang adik-adik dah tahu dah jawapan untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Sekarang adik cuba jawab apakah negeri-negeri Melayu tidak bersekutu? Melayu maksud minta maaf ya, negeri-negeri Melayu bersekutu pula. Cuba jawab. Saya berharap adik-adik masih ingat lagi ya, sebab minggu lepas pun Kak Didi juga ada bagi tahu, ada bagi negeri-negeri Melayu bersekutu. Apa dia? Cuba jawab. Okay. Saya kira dalam 4, 3, 2, 1. Okay, kalau adik-adik lupa pastikan adik-adik balik, ingat balik ya. Okay. Sekarang kita dengar jawapan daripada Cikgu Atira pula. Negeri-negeri Melayu bersekutu ialah 2P iaitu Perak dan juga Pahang, 1N iaitu Negeri Sembilan dan juga Selangor. Jadi negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ada 5 dan negeri-negeri Melayu bersekutu ada 4. Okey, yang seterusnya ialah sebelah bunga raya tu kita ada bendera Sabah yang bermaksud membawa kepada negeri Sabah lah. Dan sebelah kiri kita ada pokok yang bermaksud negeri Pulau Pinang. Jadi total dekat sini untuk masuk jatah negara ni ada 10. Jadi para pelajar kalau contohlah dalam soalan tanyakan senaraikan lambang pada jatah negara Malaysia berserta dengan maksudnya. Okay, para pelajar boleh mungkin ambil 2 ekor harimau tu sebab mudahkan yang bermaksud keberanian, ataupun bunga raya yang melambangkan bunga kebangsaan. Okay, yang seterusnya. Okey, mengenai Jalur Gemilang atau okay, Jalur Gemilang ni ialah mengenai bendera kebangsaan Malaysia lah, yang para pelajar pun mestilah tahu apa maksud-maksudnya kan. Okey, tapi cikgu akan bahaskan lah, kita akan bincangkan. Okey, bulan dan bintang ni melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan negara. Ni samalah macam tadi kan untuk jatah negara. Dan bintang pecah 14 ni pula menunjukkan perpaduan antara 13 negeri dan juga satu wilayah persekutuan. Warna kuning anak bulan dan juga bintang ni pula bermaksud warna diraja duli yang maha mulia agung. Warna putih melambangkan kesucian dan keluhuran. Warna merah menunjukkan keberanian. Serta warna biru tua ni menunjukkan perpaduan rakyat berbilang kaum dalam negara. Benda macam ni kalau contohkan kalau dalam peperiksaan ni pun antara kita boleh cakap markah-markah percuma jugalah untuk para pelajar, sebab macam ni kalau mungkin para pelajar tak ingat ke, tetapi benda ni semacam pengetahuan umum. Jadi kalau mungkin kalau keliru tu mungkin kita boleh belajar lah kan, ambil yang senang juga, macam contoh warna putih kita tahu warna kesucian, warna merah keberanian. Okey, untuk kelas hari ini sampai itu saja. Jadi kalau sekiranya para pelajar
ada maksudnya kurang faham, boleh refer lah kepada guru sejarah masing-masing. Cikgu minta maaf lah kalau sekiranya penjelasan cikgu kurang jelas ataupun cikgu bercakap laju yang membuatkan para pelajar tak dapat tangkap. Tapi cikgu harap semoga para pelajar buat yang terbaiklah untuk peperiksaan SPM ni. Kalau rasa macam sejarah ni susah ataupun cuba maksudnya berbincang dengan kawan-kawan, buatkan jadi group, maksudnya group discussion. Buat dalam 4 orang, jangan ambil dalam jumlah yang besar sebab takut nanti dia tak jadi belajar, kan? Contohlah ambil dalam 4 orang and then bagi seorang satu buat topik ni nanti. Lepas tu set satu masa berjumpa antara satu sama lain, bincang. Jadi dia amat mudah sebab kalau kita cakap pasal sejarah ni, skop dia besar, kan? Jadi kalau ada setengah orang anggap sejarah ni bosan, jadi kena ada cara yang betul lah bagi cikgu kalau nak belajar sejarah ni. Ataupun boleh juga buat nota secara warna-warni. Ataupun para pelajar kalau rasa macam penat kan nak tulis nota, boleh guna Microsoft Word, guna highlight yang penting-penting. Macam cikgu buat tadi, highlight perkataan yang penting-penting. Jadi print nota tu, hafal yang yang highlight tu, yang nota tu. Nanti olah ayat tu sendiri. Dan kalau untuk bahagian kertas satu tu, para pelajar kena banyakkan berlatih lah sebab kebiasaannya soalan dia tu ada yang berulang, kan. Jadi cikgu doakan dan wish all the best. Semoga SPM menjawab dengan lancar. Semoga dapat keputusan sejarah dan semua mata pelajaran lain yang target yang para pelajar inginkan lah. Okay, semoga kita semua berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, terima kasih Cikgu Atira kerana ajar bab 7 hari ini. Kami rasa amat bersyukur untuk Cikgu Atira kerana ajar bab 7 ya. So saya berharap adik-adik faham bab 7. Saya tahu bab ni agak besar sikit. Kalau adik-adik tak faham ke atau tak pasti, pastikan adik-adik tanya soalan. Okey, seperti Cikgu Atira bagi tahu, pastikan adik-adik gunakan nota sendiri. Cuba rangka nota bersama-sama dengan rakan anda. So supaya adik-adik memang faham setiap bab ya dalam sejarah tingkatan 5. Okey, sebelum kita akhiri sesi hari ini, seperti biasa Kak Devina ingatkan tiga benda ya yang paling penting. Okey, sekejap. Adik-adik, kalau mungkin adik-adik rasa tak faham ke atau tak pasti topik-topik dalam sejarah, pastikan adik tanya soalan. Apabila adik tanya soalan, barulah adik dapat tahu apakah kalau ada kekeliruan ke atau adik tak faham ke. So adik boleh dapat clarify daripada tanya soalan ya. So pastikan adik gunakan link yang pautan yang ditunjukkan kepada anda, gunakan link tersebut untuk tanya soalan. Okey, yang seterusnya pula, siapa ke ikon tuition digital? Okey, untuk bulan September kita dah ada dah satu ikon. Siapa ke pula untuk bulan Oktober ni? Ha, kalau anda adalah salah satu orang salah seorang ikon, pastikan adik-adik share gambar anda. Kalau contoh hari ni adik hadir, pastikan adik ambil gambar lepas tu share dalam Facebook ataupun Instagram kami iaitu Evolution Enterprise dan gunakan hashtag tuition digital ya. Hashtag. Okey, pastikan adik guna hashtag. Ataupun adik suka mengulang kaji ke atau membimbing rakan-rakan anda, juga ambil gambar dan juga share dalam Facebook dan Instagram kami. Pastikan adik tag. Okey, jangan lupa tag. Kalau adik tak tag, memang tak tahu ya adik-adik ada share ke tak. So kita lihat siapa ke ikon tuition digital untuk bulan Oktober pula. Okey, kalau adik-adik nak dapatkan nota ke atau latihan, pastikan adik dapatkan daripada link yang ditunjukkan. Yang paling penting adik juga boleh join Telegram kami. So adik juga boleh dapatkan bahan, nota, latihan, semua daripada Telegram kami ya. So saya berharap adik-adik memang faham bab hari ini. Kalau adik tak faham pun tak apa, adik pastikan belajar balik ya, buat ulang kaji, okey. Terima kasih semua untuk hadir hari ini. Okey, saya nak jumpa lagi semua adik-adik minggu depan hari yang sama, Isnin dengan Selasa 2:30 hingga 3:30 petang. Isnin pula untuk Bahasa Melayu dan Selasa pula untuk Sejarah. So kita jumpa lagi minggu depan. Bye semua. Bye-bye.